Video ni cikgu nak ajar akaun-akaun penamat dan penyata kewangan. Hari itu cikgu sudah ajar sampai imbangan duga, right? Imbangan duga di mana you sudah buat semua akaun. Lepas tu you list out all the account dalam imbangan duga. Imbangan duga ni ialah tujuan untuk menyemak sama ada anda sudah merekod mengikut sistem catatan berguru yang betul. Okay? Kalau satu debit, satu kredit dengan nilai yang sama. Contoh dia, modal RM50,000, you masuk sebab untuk start the business. Then you kredit modal, you debit bank RM50,000. Jadi dia mesti sama. Once kredit RM50,000, debit pun RM50,000. Then at the end, kalau you mengamalkan sistem catatan yang berlaku, dia akan sama. The balance. So inilah imbangan duga. Then, bila sampai akhir tempoh perakaunan, imbangan duga ni boleh dibuat setiap bulan to check your double entry. Then, pada akhir tempoh perakaunan, semua akaun-akaun hari itu juga sudah ada, ditutup. Then, you sediakan imbangan duga untuk semak. Lepas tu kita akan sediakan akaun-akaun penamat dan penyata kewangan. Okay. Tujuan dia ialah, hari itu cikgu sudah katakan akaun penamat tujuannya, salah satu tujuan untuk perakaunan kewangan ialah untuk menentukan untung atau rugi perniagaan dan juga menentukan aset dan liability. So itulah tujuannya. Akaun-akaun penamat akan membantu kita menentukan untung atau rugi perniagaan dan penyata kewangan seperti penyata kedudukan kewangan akan membantu menyenaraikan semua aset dan liability perniagaan itu. So we have, once you sudah tutup all the account, you sediakan imbangan duga, check everything is correct, sudah ikut sistem catatan beregu, then semua account, okay, belanja dan hasil, okay, they mean belanja seperti belanja sewa, account belian, all this are belanja, akan ditutup dan dipindah ke akaun penamat. Bila kita katakan tutup, erti dia tak ada paki lah. Because belanja and hasil, let's say you bayar sewa. You bayar sewa for this year. Takkan you can carry the money until next year. Next year you tak perlu bayar. Tak ada macam tu kan. You bayar this year mean is the belanja sewa for this year. Dia tak boleh bawa ke next year. So dia mesti tutup, hantar ke akaun penamat. Tak ada paki lagi. Akaun penamat erti dia akaun perdagangan, akaun untuk rugi untuk mengira untung atau rugi. Then macam mana akaun-akaun lain? Kalau dia belanja, the hasil seperti hasil komisen, belanja seperti belian, hasil seperti hasil pulangan, all that akan pindah ke akaun penamat. Sama juga dengan pulangan belian, pulangan jualan, untuk akaun penamat. Dan macam mana akaun lain seperti akaun modal, akaun kenderaan, tunai bank. Semua itu ialah akaun liability dan akaun asset. Macam modal seolah-olah dia ikuti pemilik kan, like perniagaan hutang dan pemilik. Asset, kenderaan kan akaun asset. This one, tunai asset, bank asset, equity asset. So all the account liability, account asset, liability sebagai LDB, account belum bayar, dihutang kerana you beli barang niaga tak bayar, you membuat pinjaman, semua ialah liability. So semua account asset dan account liability pula akan diimbangkan dan nilai dia dihantar ke tahun hadapan. Dia tak tutup. Kita tutup but dia ada baki. Okay? And the baki will carry to next year. Kenapa? Kerana kalau you tahun ni you ada tunai, you got money in bank RM10,000. Takkan next year sudah tak ada, hilang ke? Tak ada, dia masih ada. So dia ada nilai bawa ke tahun hadapan. Berbeza dengan account belanja and hasil. As I said, if you belanja, you bayar the sewa this year. Apa yang you bayar tak boleh carry to next year. Doesn't mean this year you bayar, next year you tak perlu bayar. Bayar this year mean this year end. Okay? So, belanja and hasil dia tak bawa ke tahun hadapan. Tetapi all the asset
let's say kenderaan, you buy this year, you still can continue use for next year and next year. So dia ada baki kerana dia nilai dia still continue on. Okay, so then we want to know, as I say, by the end of the tempo, we want to know how much is the asset and liability. So nilai dia akan direkod di peniaga kedudukan kewangan to show to outsiders berapakah aset dan liability yang ada dalam peniaga. This is very important, especially kalau peniagaan anda nak menarik pelabur, beli saham daripada company you. So you must show all this, penyata kedudukan kewangan. You show how much asset you ada dan berapakah liability yang ditanggung. So means that at the end of tempoh perakaunan, semua account-account yang di dalam imbangan duga actually dia ada tempat nak pergi. Once you already check correctly semua balance, then all the account belanja and hasil will record in, akan pergi account-account penamat. Semua aset dan liability mesti pergi kepada penyata kedudukan kewangan. So tak ada satu account yang tak ada tempat dia. Dia mesti got somewhere to go. Either account penamat or your penyata kedudukan kewangan. So sekarang cikgu terangkan apa erti dia account-account penamat. Demi account-account yang di mana account yang sudah tutup, okay, akan hantar ke account penamat. Account yang tamatkan the account-account belanja dan hasil. So account penamat ni adalah terdiri daripada dua, account perdagangan dan account untung rugi. So account perdagangan tujuan dia untuk menentukan untung kasar ataupun rugi kasar. Okay? So macam mana kita nak bandingkan untung atau rugi? Senang saja. Kita just bandingkan belian dan hasil jualan. Belian is your cost. This is your cost barang yang you jual. Hasil jualan pula ialah barang yang you jual pada hasil jualan. So let's say you buy, you beli pada harga 100, you jual pada harga 500, akhirnya you sudah untung 400. So simple as that. Okay, this is account perdagangan. So contoh dia di sini ya. Ini ialah belanja kan belian. Inilah account hasil. So end of the year dia akan tutup. So account belian ialah belanja. Jadi semua rekod ada di semua debit. Let's say the whole year dia sudah jual dan dia sudah beli barang niaga sebanyak RM20,000. So at the end of tempo, you hantarlah the account perdagangan RM20,000. Okay? Tujuan dia untuk mengira untung atau rugi perniagaan. So kalau dia ialah sebelah debit, so bila you nak hantar, you mesti di sebelah kredit lah, so that your account will become zero, no more. As I said, belanja tak ada lagi ya. Close, kosong. Okay? So sama juga untuk account hasil jualan. Hasil jualan ialah hasil kan. Jadi sepanjang tahun kita akan rekodkan berapa yang kita jual di sebelah kredit. Katakan end of the year you sudah jumlahkan semua hasil jualan. Let's say you sudah jual sebanyak RM50,000. So end of the year kena tutuplah account. Ini kan account hasil, you tutup dan hantar ke account perdagangan. So kalau all the year is credit side, you want to tutup, mesti record di debit side so that you will become zero. Okay? Bila you catat di sebelah opposite, dia menjadi kosong kan? Dia tak ada nilai lagi di account. So you pada nilai yang sama RM50,000, you catat di sebelah debit dan you hantar ke account perdagangan. So ini dia akaun perdagangan. Jadi akaun perdagangan ialah akaun penamat. Dia hanya disediakan pada akhir tempoh saja. Biasa hari biasa tak ada. That's why we call it akaun penamat. Jadi akaun yang disediakan pada akhir tempoh perakaunan. One year once, so that untuk mengira berapa untung atau rugi perniagaan. So tajuk dia adalah panjang. You kena tulis akaun perdagangan bagi tahun yang berakhir pada what? Ya, 31 Disember 2021. Kenapa dia kena bagi tahun yang berakhir? Kerana dia menunjukkan, contoh dia, belian. Dia menunjukkan the belian is from January until December.
That means when we say bagi tahun yang berakhir, that means actually we are showing a long term. Tempoh perakaunan itu from awal sampai akhir. Okay, so tadi cikgu kata kita tutup belian, kita pindah ke sini kan. So you see when you tutup akaun belian, belian kan dia debit side belanja. So bila you tutup, you opposite side kan, you catat di sebelah kredit. Then kalau sini kredit, akaun perdagangan mesti debit lah. Again, dia mengikut hukum perakaunan. Okay, so debit. Then akaun perdagangan ni, akaun penamat ni actually dia juga mengikut hukum perakaunan juga. Semua belanja mesti di debit side, semua hasil mesti di credit side. So, belian ialah belanja kan, jadi dia mesti di debit side of account perdagangan. Then, hasil jualan. So, hasil jualan tadi dia account hasil di sebelah kredit kan. Bila you pindah, you tutup, you mencatat in debit. Okay, so you debit account jualan, kreditlah account perdagangan. Tengok tak sistem catatan bergu. Dan di dalam akaun perdagangan juga kita mengamalkan hukum perakaunan. Hasil mesti sebelah sini, belanja mesti sebelah sini. So, belian di sini, hasil di sini. So, dalam akaun perdagangan kita bandinglah apa yang kita beli dengan harga yang kita jual. So, kita beli pada RM20,000, kita jual pada RM50,000. Artinya sekarang kita untung RM30,000. So, RM30,000 akan adalah untung kasar. Kita panggil dia untung kasar kerana dia belum lagi tolak belanja yang lain. Kerana kalau you nak berniaga kan, you kena bayar belanja iklan, belanja sewa, belanja gaji. All that juga perlu tolak daripada untung kita. So this one is just secara kasar. So kita panggil dia untung kasar. So untung kasar akan letak di sebelah debit ini. Tak boleh letak sini. Kerana dia kan cara imbang kan, sini RM50,000. So RM50,000 tolak RM20,000 become RM30,000. So then only boleh jumlah RM50,000. Kalau you letak RM30,000 sini, sudah tak betul lah, it become RM80,000. Tak boleh imbang dia. So your untung should be this side. Okay, RM30,000. So untung kasar ni nanti akan pindah. Okay, you see dia pindah ke akaun untung rugi. Okay, untuk mengira untung bersih. Okay, dia pindah ke sini. So, akaun untung rugi pula, dia akan merekod belanja dan hasil yang lain. Tadi, akaun perdagangan juga merekod belanja dan hasil. Tetapi, belanja dan hasil di sini ialah semua belanja yang ada kaitan dengan belian dan semua hasil yang ada kaitan dengan jualan saja. Nah, contoh dia, pulangan jualan, pulangan belian juga akan direkod di sini. Okay, then belanja-belanja lain dan hasil-hasil lain semua akan rekod di akaun untung rugi. So contoh dia di sini, di sini dia akaun untung rugi. Tujuan dia menentukan untung bersih atau rugi bersih. Macam mana kita tentukan? Ialah kita campurkan untung bersih ni dengan hasil-hasil lain. Seperti cikgu katakan, hasil jualan sudah rekod di sini. Then actually we got hasil lain seperti hasil commission, hasil faedah, bank. So all that akan campur dengan untung kasar. Dan tolaklah belanja lain selain daripada yang ada kaitan dengan belian. So belanja lain seperti belanja sewa, belanja insurans, belanja kadar bayaran, all that. So when you campur and tolak, then you will get untung bersih ataupun rugi bersih. So ini contoh dia. Katakan belanja sewa. So as I said, at end of the tempo, all the belanja and all the account sewa, all the account hasil kena tutup. So belanja sewa pun kena tutup. So account belanja sewa ialah belanja. Jadi dia mesti all the while dicatat di sebelah debit. Okay? Bila kita bayar belanja sewa, kan kita kredit tunai atau kredit bank, then kita debit belanja sewa kan. So, dia all the while actually dicatat di sebelah debit kerana dia belanja. Hukum dia mesti sebelah debit catat. So, bila nak tutup, kita akan catat di sebelah opposite dia. Jadi kredit. So, we tutup. Ini RM5,000, you pun tulis RM5,000. Then, tarik end of the year, you hantarlah account untung rugi. So, dalam account untung rugi, so this one kredit. Dalam account untung rugi menjadi debit.
credit, one credit, one debit, account yang lain. Okay, then account untuk rugi seperti account-account lain, dia juga mengikut hukum perakaunan. Semua belanja mesti debit side, semua hasil mesti credit side. So, belanja, all that semua akan rekod di sini lah. Kalau ada belanja sewa, belanja insurance, semua bila you hantar dari account insurance, mesti akan rekod di sebelah debit of account untuk rugi. Ha, you tengok. Nanti kalau ada belanja insurance lah, nanti you cuba buat. So, dia akan wujud semua di sebelah sini. So, dia since dia ikut hukum, so semua accounts hasil. Selain daripada hasil jualan, hasil jualan akan pergi account perdagangan. So, hasil-hasil lain seperti hasil commission, hasil faedah akan record di sebelah credit of account dulu. So, di sini contoh dia hasil commission. Macam mana boleh di sini? Actually, ialah you sudah tutup account hasil commission. Or you through you terima commission katakan RM1,000. Account hasil kan credit side. So all year through you sudah catat di sebelah credit. Bila you terima hasil commission, you mesti debit tunai atau debit bank kan. So another account credit. Account hasil commission mesti credit. So all the while you sudah credit. So katakan dari January sampai December sudah terima commission RM1,000. So at end of the year, you pun tutup lah account dia. So you tutup catat di sebelah debit dia, opposite side, RM1,000. Then ini ialah hasil lain, mesti pindah ke account untuk rugi. So you debit this account, you credit lah account untuk rugi. Okay? So account untuk rugi ikutlah hukum juga. All the hasil here, all the belanja here. So untung kasar ialah pindah dari account perdagangan. Okay, debit sini dia menjadi kredit. Untung kan dia hasil, so mesti kredit side. So, untung kasar campur dengan hasil-hasil lain, hasil commission ke, hasil faedah ke, whatever hasil, campur, you got the jumlah. Then you tolaklah order belanja-belanja. Then you dapatlah untung bersih. So, untung bersih ni, nanti akan catatlah, as I said, hari tu bila cikgu explain equity pemilik, cikgu kata untung bersih ni actually belongs to the pemilik. Okay? Jadi kalau perniagaan dapat untung RM20,000, erti dia hutang perniagaan kepada pemilik bertambah lagi RM20,000. Nanti you kena buka account modal, pindah yang ini debit side ke account modal credit side. Means that account modal kan liability kan. Hutang sebelah kredit lebih banyak, erti dia hutang perniagaan kepada pemilik jadi lebih banyak lah. Credit side of account modal. Show that now, perniagaan hutang pemilik tambah lagi RM20,000 hutang. Okay. Okay. Tadi account penama cikgu ajar dalam bentuk account. Okay. Cikgu ajar dalam bentuk account ialah supaya anda faham debit atau kredit, kerana ini adalah sangat penting especially bila kita buat journal atau untuk pembetulan kesilapan. Bila kita debit, kita kredit, kita tak boleh debit atau kredit penyata pendapatan. Penyata pendapatan bukannya account. So we mesti debit kredit account perdagangan atau account untuk rugi. That's why cikgu ajar dalam bentuk account juga. Tetapi kalau soalan minta sediakan penyata kewangan pada akhir tempoh, so far, biasanya kita akan sediakan untuk dalam bentuk format penyata. Ha, tadi cikgu tunjuk account, as I said, that is for you, will help you to do journal. Ha, you know which account to debit, which account to credit. Tetapi kalau soalan minta sediakan penyata kewangan pada akhir tempoh, biasanya kita tak akan buat dalam bentuk account, kita akan buat dalam bentuk penyata. Okay, so inilah. Ini ialah akaun perdagangan, tapi kita sedia dalam bentuk penyata, gabungan of akaun perdagangan dan akaun undur rugi. Akaun perdagangan di atas, akaun undur rugi di bawah. Kita panggilnya penyata pendapatan. Okay. So, kita tengok dalam STPM, tajuk dia kena tulis dengan baik kerana ada markah juga biasa about at least half the marks. So, mesti ada nama syarikat di atas
Dan bawah dia mesti tulis dengan lengkap. Penyata pendapatan bagi tahun yang berakhir. Pada 31 Disember 2020. Okay. Kenapa dia kena macam tu? Kerana dia adalah just now I said, dia menunjukkan the whole year. From awal tempo January until akhir tempo keakaunan. So it's a whole year. So dia bagi tahun yang berakhir. That means that from January until December. Amount-amount jumlah yang tunjuk di sini adalah amount yang sudah dikumpul dari tahun awal sampai akhir. Okay. Then, syarikat, nama syarikat mesti di atas. Tak boleh insert in dalam ayat ni. Some of the pelajar cikgu tengok akan tulis penyata pendapatan syarikat maju bagi tahun. Kalau macam tu, you will get 0 mark in the exam. Kerana ini ialah perakaunan kewangan. Semua akaun disediakan mesti ikut peraturan standard perakaunan. So standard perakaunan, the name is on top, not insert in between. Okay, jadi kalau insert in between, you will get 0 mark. So sangat penting ya, nama atas, tajuk mesti penuh. Dan lepas tu biasanya dalam dua ruangan. So just now I said, akaun perdagangan adalah di atas. Kita bandingkan jualan dengan belian. So jualan mesti di atas, hasil jualan. Dan kita ada pulangan jualan kan. So pulangan jualan pun akan hantar ke penyata pendapatan. Di sini. Okay, you tolak dan you dapatlah jualan bersih. So lepas tu kita nak talk yang ni ialah barang yang kita jual pada harga jualan. So kita akan bandingkan barang yang kita jual yang sama tu, yang jual yang tu pada harga kos. So kita tolaklah kos jualan atau dalam form 6 lebih suka guna perkataan kos barang dijual. Okay. Barang yang dijual pada harga kos lah. Barang dijual pada harga jualan, barang dijual pada harga kos. Then from there we get untung. So tolaklah kos barang dijual atau kos jualan. So bila kita jual, biasanya dalam perniagaan dia adanya inventory awal from last year. Last year but jual this year. So mesti masuk kira lah inventory awal berapa. Campur lagi berapa yang I sudah beli for this year. Okay. So bila kita beli, angkutan masuk ke cukai belian, whatever that we pay, belanja yang terpaksa kita bayar semasa kita beli. Contoh kalau kita beli from Japan, from London, jauh kan? So you will pay for the shipping, you will pay for the transport. Jadi semua ni ialah angkutan yang terpaksa bayar semasa you beli barang tu. Kita kena bayar cukai. Kalau dia barang yang mahal, you have to pay insurance atas belian. So semua ini akan campur ke dalam harga belian. Okay. Then lepas tu bila kita beli ada rosak, kita pulangkan kepada pembekal kan. So apa yang you beli, campur everything. Then tolak berapa yang you sudah return to the pembekal. Then you will get belian bersih. This amount. So apa yang you beli, campur dengan stok awal anda. So amount ini ialah barang yang sedia dijual. Kos barang yang sedia. So you're ready to sell in your shop. Tetapi apa yang you sedia nak jual, tak semua dapat jual kan. Maybe some of you tak dapat jual, you will keep as inventory akhir. So apa yang tak dapat jual, tak boleh masuk kira lah. You tak dapat untung lagi kan. So kena tolak keluar. Tolak inventory akhir yang dapat jual, yang belum jual lagi. So inilah betul-betul kos barang yang you jual. Okay. So barang yang you jual berharga kos, bandingkan dengan barang yang you jual berharga jualan. So kalau ini lebih besar, ini lebih kecil, kita dapatlah untung kasar. Okay. Tetapi kalau kos dia lebih besar daripada your hasil jualan, so you will get rugi kasar. Okay, macam itulah. Then tadi cikgu kata, hasil jualan ialah satu hasil, belian another belanja. So ada juga hasil-hasil lain kan, ada belanja-belanja lain. So ini hanya kasar saja. Jadi ini ialah akaun perdagangan. Lepas tu kita akan buat
syari untung bersih. So actually this part is account untung rugi lah. Untung kasar kita akan campurlah dengan lain-lain hasil. Di sini cukup bagi contoh hasil commission lah. Kalau ada, you just list out, campurkan. Dan inilah jumlah hasil kita. Dan kita tolaklah lain-lain belanja. Belanja sewa, belanja insurans, belanja iklan, whatever. All the belanja, total up. Then tolak dengan all the jumlah hasil, you will get lah untung bersih atau rugi bersih. Ha? Kalau your lain-lain belanja lebih tinggi daripada your hasil, then you will get rugi lah. Tapi di sini kita cukup anggap hasil lagi tinggi dari belanja, so we get untung bersih. Cikgu kata pada akhir tempoh perakaunan, semua akaun belanja dan hasil akan rekod dipindah tutup. Tak ada baki. So, macam mana yang akaun-akaun yang ada baki, contohnya akaun aset dan liability yang cikgu katakan, semua ini nanti akan direkod di penyata kedudukan kewangan untuk menunjukkan risau berapakah aset dan liability kita. So, sama juga dengan penyata pendapatan, you must really follow the standard perakaunan. Nama syarikat mesti ada di atas dan ini mesti tulis dengan penuh. Tajuk dia, penyata kedudukan kewangan pada, ini tak boleh pada tahun berakhir. Kerana I want to show how much asset and liability saya pada at this day. Pada hari ini sahaja. Because macam tunai. Today you got 1,000, tomorrow you can maybe spend about 100, you left 900. Jadi, aset kita tak akan sama setiap hari. Yeah, especially aset yang mempunyai kecairan yang tinggi, like wang inside your money, inside your office and money inside bank. It can change every second or every minute. So, only this day only. So, I just want to show asset and liability pada hari ini saja. So, mesti perkataan pada. Okay, bukannya bagi tahun berakhir. Penyata kedudukan kewangan ni tak show the asset from awal sampai akhir. Tak ada. Dia cuma show the asset and liability on this date sahaja. So, perkataan pada. Okay, sangat penting ya. Ramai pelajar, dia tulis bagi tahun berakhir. Straight away hilang markah. Ya, dalam exam kosong markah kalau you tulis salah. Ha, very important. So pada 31 Disember belum sampai lagi. Dua kosong, dua kosong. Okay. Okay. So dia ada dua ruangan juga seperti penyata pendapatan, dua ruangan. Ruangan, ramai yang tak tahu macam nak guna ruangan. Always, ruangan yang depan sekali ialah untuk kiraan. Ini ruangan yang terakhir sebelah kanan ialah untuk jumlah yang betul. So, let's say you want to count, contoh di sini, I want to count berapakah aset pegang semasa. So, the jumlah akhir aset pegang semasa berletak di ruangan yang terakhir. So, I want to show because I got so many aset pegang semasa kan. So, I list up all, I add up all, then the jumlah besar I put here. So, the ruangan yang sebelah kiri actually adalah untuk kiraan. So, I list up all my asset, bukan semasa kenderaan perabot, then the jumlah besar here. So, as I said, penyata kedudukan kewangan ialah untuk menunjukkan asset dan liability. Jadi, dia terdiri daripada dua bahagian. Bahagian yang atas menunjukkan asset. Hari itu cikgu surah ajarkan aset terdiri daripada aset bukan semasa dan aset semasa. So, you letak di atas. Then, liability dan equity pemilik. Equity pemilik seorang-orang macam liability kan. Semua adalah letak di bawah. Okay, terdiri daripada dua bahagian. So, biasanya kita akan letak aset bukan semasa dululah. So, aset bukan semasa, whatever aset bukan semasa yang anda ada, you list up, jumlahkan. So, lepas tu baru aset semasa. So, all the aset semasa, list up, all this, jumlahkan. Jadi, di sini,
Liability semasa kita akan letak di atas walaupun dia bukan aset. Tujuan dia ialah untuk mengetahui modal kerja kita atau aset semasa bersih. Perform 6 dia lebih suka guna perkataan aset semasa bersih. So why we put it, what is modal kerja ialah menunjukkan the real money you can use. So this is the asset semasa. Untuk perniagaan, aset bukan semasa walaupun dia aset, but actually dia mempunyai kecairan yang sangat rendah. Hari itu cikgu sudah ajar kan, if you need money to pay the liability semasa. Liability semasa ialah liability you have to settle in a short time. So, aset bukan semasa tidak dapat membantu membayar liability semasa. Kerana dia macam bangunan. Perabot, it's not that you want to sell, tomorrow you can sell. Jadi, dia tidak membantu, dia tidak membantu untuk menjelaskan hutang jangka pendek. Hanya aset semasa saja boleh. Like tunai in the bank, you want to pick up very fast, right? You want to pay the pinjaman jangka pendek, you want to pay kepada hutang yang pembekal anda, you can just pay tomorrow because you got all this asset semasa where you can take, you can, it's a cash. Okay, very fast. So, it's very important one company need to count berapakah cash actually they can use. That is called modal kerja. Okay. Bila kita satu company, it's very important dia kena ada modal kerja yang tinggi. Kalau sangat rendah, dia mean you can't afford to pay your liability semasa. Okay. So, that's why very important they put the asset semasa tolak liability semasa di sini. So that they can show to others people, especially kepada pelabur or that, berapakah modal kerja syarikat itu. Okay. Lebih tinggi, lebih bagus lah. So kita pun tunjuklah macam tu. Aset semasa tolak liability semasa, you will get modal kerja. Ataupun aset semasa yang bersih. Ini aset semasa tolak liability semasa, itu bersih. Okay. So di sini, tak perlu guna tiga ruangan. As I said, kita perlu kirakan berapakah liability semasa kan so that you akan aset semasa boleh tolak ni. So ada dua cara, sama ada you buka lagi satu ruangan, you put it here, then you put the jumlah here. So cikgu hanya guna dua ruangan saja, so I buatlah kotak macam ni to show that this jumlah is from the jumlah here. Campur ABB, campur pinjaman, you get the jumlah ini untuk liability semasa. Lepas tu ini tolak ini, you will get the modal kerja. Boleh juga, senang, tak perlu tiga ruangan. Okay, so you dapatlah satu jumlah besar untuk your asset. Ini ialah jumlah asset. Okay, kalau nak tulislah, bukti dia jumlah asset. Lepas tu, as I said, dia penyata kedudukan kewangan to show your asset and liability kan. Equity pemilik dan liability. So di bawah tunjuklah equity pemilik. Okay, modal awal. Show the like macam account modal. So show beginning of the year berapakah modal awal dan campur modal tambahan. Hari itu cikgu kata kalau dia masuk kenderaan dia sendiri kegunaan perniagaan itulah modal tambahan campur. Okay, kalau dia bawa masuk kenderaan untuk kegunaan perniagaan, nanti dia perniagaan sekarang hutang dia lebih lah, so campur. Then, perniagaan dapat untung bersih, tambah lagi hutang. So, tambah lagi hutang perniagaan kepada pemilik, so campur lagi. Tetapi, pemilik juga ambil barang daripada perniagaan. Itu mengurangkan hutang perniagaan kepada pemilik, so tolak ambilan. So, ini ialah modal akhir. Okay. Sini. Kalau lebih bagus kita tulislah modal akhir. Okay, kerana ini modal awal kan, so kena modal akhir. Then barulah sekali lagi. Okay. Jadi inilah modal akhir. So modal akhir kena samalah dengan aset. Okay, dia mesti balance. Kalau tak balance, dia tak betul. Kenapa? Kerana kita kan mengamalkan sistem catatan bergu. Bila dia masukkan modal RM50,000,
So bank pun 50,000. So here and this side 50,000, sini pun 50,000. So it's always one debit, one credit amount yang sama. So dia sepatutnya same. Okay. Kalau nanti dia ada pinjaman, liability jangka panjang seperti pinjaman jangka panjang, kadar janji, this one you put down lah. Okay, di sini cukup bagi contoh yang lebih senang sajalah.